everyone. I'm Fira. Saya bukan jenis suka pergi mall. Tak tak? Ya, saya betul. Saya dengar, okay. Mu tak apa guys, dia bukan tahu. Saya tak perlukan tanya je. Afira Syarikat. Kenapa? Dia mu yang tak tahu tadi ya? Mu tahu dok. Kenapa? Mu lebih penting daripada aku. Aku. Kenapa? Lebih kenalmu daripada dia. Bulan dah ya tu, baby. Iya. Mungkin kata gitu semua kan. Muka segap. Pak foto bet siapa? Terasa kawe kalau dia mau. Siapa kata? Ada di mana? Dia mau kawe lagu tu kawe terasa. Okay, sorry baby.
kawin cuma 2 tahun kawin nak kemarin mu. Iya 2-3 tahun. Padahal kita kawin baru tahun lepas. Kita kawin kita kenal. Ini baby mu tak umur ni kawin siapa tahun lepas kecik si ye pulak ni. Tahun lepas lah 11 bulan. Mu ni. Ini kau biar. Ni lah kalau kau ya. Kalau kita rasa sayang seorang tu. Kita hargai. Hargai. Bukan buat. Alright. Bukan buat taik dia. Take note guys. Macam gini lah kawan. Buat-buat ya. Anik pernah berkata, kalau kita sayang perempuan, kita kena hargai. Tapi buat kuat masa siap. Guys, so jomlah kita pergi makan. Come. Jom kita cari kedai. Ada dua awak you dia. Awak you yang keniku. Dan satu lagi. Yang keniku apa tak tahu. Berpatutan. Oh, wah ni. Macam ni. Saya tak tahu best ke tak sebab saya tak pernah makan. Makan dekat Warna Mia kan? Warna Mia dekat KL. Yang ni nanti kau cari konten aku makan Wak Yu tu. Situ sedap tapi harga dia sakit sikit lah. Harga dia hari tu kita orang pergi 2 orang 500 lebih kan? Betulah. 500 lebih rasanya. Macam tu lah. Saya tak tahu. So kita kena pergi cari. Sampai Sudah. Kita tak tahu sampai dekat Jepun. Nampak tak? Dek, bag kita ambil ni. Buat daging je. Kita nak makan daging ni kan? Saya nak Wak Yu. Jalan ni daging Wak Yu lah. Jom masuk. Thank you. Yes, guys. Bapo besar. Ha. Sama dong. Jadi. Macam baby. Astagfirullahaladzim. Okay, jadi cari menu. Where is menu? Kuat sikit kejap. Menu. Tu dia menu. Me and you. Bodoh mo dah sego. Okay, you want the Keroro, Momotaro, Pink Panther, Minion of Pikachu. Huh? Pikachu. Okay. What is Pikachu? Pineapple fruit tea. But I'm more to. Super ni ya baby. Takut pula aku tak buka ya. Oh, takut. Jepun lah, kita kat Jepun macam ni. Betul. Itadakimasu. Saya tak kerti saya Jepun. Otosang, tu tak otosang. Inilah bahagian-bahagian lembu yang korang perlu tahu. Mana Wak Yu, baby? Kuci mamu kau ni. Apa ni, bela-bela ni. Sekejap saya cari untuk awak kan.
Chef Mumbai. Separuh masak macam ni eh. Kalau korang tengok ada merah-merah, yang ni lah yang paling sedap. Sebab mama cuaca cakap sebab makan lemak. So makan lemak banyak-banyak dia jadi pening. Kot lah. Macam darah tinggi. Darah tinggi sakit kepala. Pening dah rendah. So macam tu je lah guys konten kita.
kesimpulannya janganlah makan banyak sangat daging. Ha, saya dah cakap 2 bulan depan baru boleh jumpa Wak Ayu. Tu pun kalau jumpa. Sebab dia rasa tadi pun saya dah muntah dah. Keluar daging, serah daging kat hidung. Ya Allah. Bukan serah daging juga Wak Ayu. Perheduk. Balik tadi tidur, lepas tu bangun, muntah. Tak tahu kenapa. Okay, so sampai sini je lah konten kita pada kali ni. Thank you so much yang mana tengok video ni. And korang komen, korang nak saya buat konten apa. Okay guys, so see you guys in next content. Bye-bye. Bye. Assalamualaikum.